Jadi kita tengok bab 6.1. Boleh? Pengelasan unsur. Okay, dalam kimia, kalau belajar dulu bab 2, belajar sel sebagai unit asas kehidupan. Maksudnya setiap benda hidup, paling kecil kita panggil sel. Okey? Yang kedua, keluar. Bila awak belajar fizik, awak belajar jisim, betul? Jirim. Apa itu jirim? Jirim adalah sesuatu yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Maksudnya kita lukisnya sebagai bentuk bulat. Mana tak? Okey, kita lukisnya sebagai bentuk bulat. Sekejap saya tulis display sekejap, tak nampak. Sedikit slide show. Okey. Awak ingat dulu kan? Ingat tak kalau dulu awak belajar sel, unit asas kepada setiap kehidupan. Betul? Dalam fizik kita belajar jisim. Jisim. Dalam setiap jirim tu mesti ada jisim. Ingat tak? Okay, contohnya satu kotak ada bulat-bulat ni. So kita panggil jirim. Ataupun awak panggil setiap sesuatu. Jisim adalah sesuatu yang mempunyai jirim dan memenuhi ruang. So this one is biologi lah. Okay? Biologi, sains kehidupan. So ni fizik, sains fizikal. Okay, hari ni kita belajar kimia eh. Kimia kita kelaskan sesuatu sebagai atom. Okay? Faham? And then atom ni kita akan kelaskan pula. Atom ni dia ada satu atom, dia ada charge. Atom itu adalah satu unit asas. Okay, so kita tengok dengan detail lah. Jom kita tengok eh. Pengelasan unsur. Atom adalah binaan yang paling ringkas. Okey. So dia lukis bulat saja. Kalau dulu dia ada sejarah dia lah. Kalau belajar ni akan belajar detail tingkatan 3 untuk PAT 3. So dia ada sejarah. Mula-mula kita kenal atom ni dalam bentuk bulat. Lepas tu kita kenal atom ni dia ada charge positif dan charge negatif. So teori yang terakhir yang paling kita akan pakai, yang paling yang kita akan guna sampai sekarang, yang kita guna sampai sekarang adalah atom ni adalah struktur binaan yang paling ringkas. Dia ada charge positif dan negatif dan neutron. Charge positif kita panggil proton, charge negatif kita panggil elektron, charge neutral kita panggil neutron. Okey. So dalam ni kita berikanlah. Dalam ni yang biasanya bulat ni dalam bulat. So ni adalah bulat. So dalam bulat ada charge positif dan juga neutron. Okey, bukan Jimmy neutron. Tahu Jimmy neutron? Jimmy neutron tahu? Tak tahu, tak pernah tengok. Bukan zaman awal eh. Tak pernah tengok eh Jimmy neutron? Okey, tak apa. So neutron ni adalah neutral. Okey. Nucleus. Okey. So dalam ni ada positif dan kedua ni. Ni adalah negatif. So negatif ni akan sentiasa mengelilingi. So kita panggil ni adalah pekala, tapi awak tak belajar lagi lah. Okey. So negatif sentiasa ni. Positif dengan negatif kuantitinya sama. Maksudnya kalau positif ada 4 charge positif, charge negatif pun ada 4. Faham tak? Bila tambah dia akan jadi kosong. Maksudnya neutral. Faham? Okey, sebagai contoh lah. Sesuatu benda. Contohnya awak gosok sesuatu kain. Betul? And then sampai satu ketika awak akan rasa satu tarikan. Sebab apa? Charge tu dah berpindah. Daripada kain kepada tempat lain. Ini bahkan charge yang tinggal ada contohnya positif. Charge yang negatif pada badan awak akan pergi. Faham tak? Contoh sama juga seperti mana awak pergi ke stesen minyak. Okey, dikalakan bila awak keluar daripada kereta, awak sentuh dengan besi. Ataupun sentuh kereta awak. Ataupun jangan guna telefon. Betul tak? Sebab telefon kemungkinan ada charge. Faham? Mana kemungkinan juga akan menghasilkan satu tarikan jika pam minyak tu ada charge juga. Faham tak? Ha. Itulah boleh ignite. Okey, boleh menghasilkan satu ignite apa, kita hasilkan satu tidak balas lah. Okey, yang boleh menyebabkan kebakaran atau kalau biasa kalau simple konsep simple kilat lah. Okey. Maksudnya kilat kan? Macam mana kilat? Okey. Macam mana kilat berlaku? Ha, boleh tengoklah. Nanti awak cuba cari dalam YouTube. Macam mana kilat berlaku? Ha? Okey, boleh search. So konsepnya biasanya neutron dalam nukleus ada dua atom, yang pertama proton dengan neutron. Okey. So yang dikelilingi dia adalah elektron. Okey. So yang akan bergerak adalah elektron. Contohnya bila gosok-gosok-gosok, elektron tu akan pergi. Faham tak? Jadi badan contohnya badan awak neutral. Sentuh kain yang ada yang kurang elektron, dia badan awak punya charge akan pergi ke kain. Sebab tu awak akan rasa roma. Liang-liang tu akan pergi. Awak akan rasa pula awak akan berdiri sekilat. Okey, faham eh? Okey, so kita panggil ni subatom. So atom, subatom. Boleh. Sub maksudnya sebahagian. Faham kan? Macam inilah kita belajar topik. Topik kita belajar hari ni adalah topik 6, jadual berkala. Tapi ni adalah 6.1, pengelasan unsur. Subtopik, faham? Sub maksudnya sebahagian, eh? Sub. Okay? So dalam atom, ada subatom. Subatom ni ada 3 benda, iaitu positif, atau kita panggil proton. Negatif, kita panggil elektron. And then yang satu lagi, neutron. Neutron, kita panggil sebagai neutral. Okay? So boleh baca? Boleh baca, eh? So dia kata, elektron bergerak mengelilingi orbit. So dia ada orbit lah. Macam ni lah, anggaran gambaran dia. Okay? Okey, positif, negatif. So simbol, lupa satu lagi simbol. Kalau positif, simbolnya P, neutron. Simbolnya N, elektron. Negatif, simbolnya E. Okey. Sama lah dalam elektrik. Nanti awak akan belajar ampere apa semua tu. Elektrik yang akan bergerak. Apa elektrik? Current yang bergerak adalah elektron. Faham tak? Dalam wire, elektron akan bergerak pergi pada awak. Okey, contohlah. Yalah, molekul. Yang kedua, molekul. Molekul adalah gabungan lebih daripada satu atom. Okey. Contohnya, atom ni satu je. Nampak gambar sebelah ni? Nampak ni? So ni adalah atom. Contohnya gas, argon. Yang kedua, molekul. Molekul ni dua, dia duduk lekat. Contohnya awak belajar H2O. Tahu H2O ke apa? Air. Air adalah molekul. Kenapa? Sebab dia ada H2O. Dua atom hidrogen dan juga satu atom oksigen. Macam inilah lebih kurang. Faham tak? Nampak tak? Nampak ke? Nampak besar sikit. So, nama H2O adalah nama air lah. Okay? Maksudnya sebenarnya dia ada dua atom hidrogen, satu atom oksigen. Macam ni. Sama juga oksigen. Oksigen biasa simbol dia apa? CO2. Karbon dioksida CO2. Maksudnya oksigen ni ada dua. Dia duduk macam ni. Melekat. Oksigen. Satu ikatan. Okay? Karbon dioksida. Maksudnya mesti ada satu karbon. Ha, macam tu lah. Okay? Clear? Nampak tak? Ni kimia lah. Okey, satu molekul terdiri daripada lebih, so macam ni contoh lah, dia nama kita. Okey, satu atom oksigen
Maksudnya satu oksigen combine akan menghasilkan molekul oksigen. So oksigen biasanya berada dalam bentuk bubuk, pemolekul, paham tak? Ini sebab apa nanti kita akan belajar. Benda ini tak stabil, jadi dia akan lebih, untuk lebih stabil dia akan berada dekat bubuk nanti lah. So kita ada ikatan dia nanti kalau akan belajar detail, bila akan belajar detail yang keempat lah. Okay. So hidrogen, dua atau hidrogen dan satu atau oksigen akan menghasilkan H2O, maksudnya air lah. Okay. So benda kenal ni atau ni molekul, eh? Faham? Ni atau ni molekul, boleh? Okay, kita tengok yang seterusnya. Unsur. Unsur, okay. Setiap atom kita panggil elemen, ada elemen dia, faham tak? Okay, macam mau main game lah, elemen. Okay, so atom ni ada elemen. Elemen apa? Kita akan tengok. Logam, bukan logam. Ataupun kita ada nama lah, zinc. Kalau logam, namanya zinc. Pernah dengar zinc? Tak pernah dengar zinc? Zinc atap, tahu atap? Zinc. Ferrum? Okay lah, baku besi, besi. Okay, besi tu sebenarnya nama saintifik bagi besi adalah ferrum. So simbolnya adalah Fe. So dia tulis tu Fe, nama Fe tu. Okay, zinc. Biasanya sesuatu tembaga disalut dengan zinc supaya nampak berkilat. Contohnya, air tin, tahu tin? Ah, berkilat kan? Ah, tin tu logam ke tak logam? Tin tu logam ke tak logam? Siapa kata tin logam? Angkat tangan. Ah, logam. Tapi bukan sekadar logam. Logam yang disalut, faham tak? Sebab tu bila awak tinggal lama, awak akan nampak dia berkelupas. Anda awak perasan ada karat, betul? Bila logam, dia akan berkarat. Faham? Kenapa? Ah, awak akan belajar nanti bila ferrum bertindak badan dengan oksigen akan menghasilkan ferrum oksida. Iaitu ferrum 2 oksida. Okay, ferrum ni yang mana karat. Bila awak tinggal sesuatu besi, dulu awak tinggal lama, dia akan berkarat. Faham tak? Okay, kita tak pernah tak faham. Okay, seterusnya kita tengok. Ni emas atau kita panggil AU ni. Okay, seterusnya kita ada selain daripada logam, kita ada separa logam. Maksudnya campuran. Campuran eh. So, silikon. Tahu silikon? Tahu apa? Eh, cucu kan? Tahu? Tak tahu. Okay, tellurium and then antimony. So, ni antara contoh bukan logam, iaitu bromin, karbon. Tahu karbon? Pernah dengar? Pernah dengar karbon? Arang tahu arang? Arang adalah satu bahan yang mengandungi unsur karbon. Okay? Ataupun juga karbon dalam pensel awak pun karbon juga. Okay, and then karbon oksigen. So ni bukan logam. So kalau perasan dalam table awak, dalam buku teks awak tu ada ditulis warna logam, yang tengah-tengah tu bukan logam, yang separa logam. And then last kali kalau perasan table awak tu, buku teks awak tu, kan ada kan bentuk H, helibab, nof, dan nama gas yang structure ada berapa. Okay, so yang tu sebelah kiri sekali biasanya logam, sebelah kanan sekali bukan logam. Faham tak? Tengok tu, tengok buku awak. Okay, saya akan tunjuk lagi. Okay, kita tengok lagi seterusnya. Sebatian ni adalah campuran. Campuran, contohnya garam. Tahu garam? Nama saintifik bagi garam adalah natrium klorat. Okey, maksudnya dia adalah garam tu ada natrium dan juga ada klorin. Faham tak? So kita akan tulis macam ni. Biasanya bila orang belajar sains kimia, dia akan belajar garam NaCl is garam, natrium klorat. Ataupun kita panggilnya garam. Okey, cangkeram ataupun gigi awak. Okey, adalah apa yang ada pada gigi awak? Apa? Pernah dengar iklan? Iklan gigi. Kenapa perlu gosok gigi? Nah, supaya bersih. Apa yang digubur? Apa yang ada pada gigi? Kenapa dia pernah ada iklan berus gigi tapi dia bukan berus gigi, dia berus kerang? Kenapa? Sebab apa yang ada pada kerang adalah sama dengan apa yang ada pada gigi awak, iaitu kalsium. Pernah dengar kalsium? Kalsium, karbon, oksigen. So, kalsium. Okey, kerang ada kalsium, karbon, oksigen. Dan minyak, petrol. Ada apa? Karbon dan hidrogen. So, nama CH. Okey, so adalah. Boleh? Okey, dah kita tengok lagi. Ni karbon dioksida, ni amonia. Yes. Ataupun kita panggil NH3. Maksudnya, ni nitrogen, ni hidrogen. Macam itulah. So, kita akan belajar ni. Kalau belajar sama aliran sains, kita akan belajar ni kenapa, macam mana nak lukis. Faham tak? Macam mana nanti nak balas. Ni karbon dioksida. Maksudnya, ada satu karbon, ada dua oksigen. Nampak ke? Nampak. Okay, kita tengok lagi. Glukosa. Glukosa adalah karbon, hidrogen, oksigen. Ada 6-12 apa yang saya tengok ni. Okay? So, ni glukosa. Apa dia glukosa? Gula, tenaga. Kan belajar bab 2. Tindak balas. Karbon dioksida, oksigen. Kita tindak balas dengan glukosa menghasilkan karbon dioksida dan juga H2O. Faham? Dan plus tenaga. Ingat tak? So, benda-benda macam ni kimia. Faham tak? Tindak balas, kimia. Benda yang kita tak nampak juga. Tapi hasilnya kita akan rasa, okay? Okay, kita tengok gambar sikit sebanyak ni. The smallest invisible particles that make up everything. Very good. Atoms are the smallest unit that retains the property of any element. And they are so small that we need a microscope to see them. You're right. So now let's talk about elements. Okay, I'm all yours. Elements consists of only one type of atoms. Let's understand that with an example. Argon is an element found in nature as gas. This is an argon atom. Now many argon atoms roaming close to each other form argon gas or argon element. Okay, so element atom consists of only one type of atoms. Now let's see another element, nitrogen gas. Nitrogen is another element. Its atoms occur in pairs. So two atoms of nitrogen together form nitrogen element? Yes, many such pairs close to each other form nitrogen gas. Okay, I get it. Elements consist of same type of atoms or molecules. So now, can you name some other elements? Oxygen gas, hydrogen gas, and chlorine gas. These are all gases. Can you tell me some solids which can be called elements? I can give you some examples. Look at this sprite can.
This can contains rows of aluminium atoms. Aluminium is an element. An element is a simple single material that cannot be broken down into simpler materials. Atoms in an element are exactly the same. Each element has a unique symbol consisting of one or two letters. Like aluminium has a symbol Al. Right. Do you remember the party we had last weekend? Finch, the barbecue party? Yes, the charcoal that Mom used for the barbecue is made up of carbon atoms. So carbon is also an element, and its chemical symbol is C. Very good. Another example, my earrings are made up of gold. Gold is yet another element, and its chemical symbol is G. No, it's Au, from the Latin word for gold, aurum. Oh, okay. Sometimes, atoms can join together to form molecules. Many common gases exist as molecules. What were previous examples? Nitrogen, oxygen? They are examples of elements made up of two or more atoms of the same element. Sometimes, atoms of two or more elements combine in a chemical reaction to form compounds. Like if I mix hydrogen and oxygen. That's not just mixing. A complex process called chemical reaction is required. Okay. Yes, in air, all the gases like oxygen, nitrogen, etc. coexist as different elements. Okay, so hydrogen and oxygen, when chemically react, form water. Yes, its chemical symbol is H2O. Two atoms of hydrogen and one atom of oxygen combine to form water. And water is liquid, unlike hydrogen or oxygen, which are gases. Yes, the properties of a compound are different from those of its elements. Any other example? This common table salt. I guess this is compound. Yes, made up of two elements, sodium and chlorine. Sodium and chlorine combined by some type of chemical reaction to form salt. Right, sodium chloride. To be precise, one atom of sodium and one atom of chlorine chemically joined to make up sodium chloride or common salt. Let me guess its chemical symbol. Na of sodium and Cl for chlorine make it NaCl. Wow, yes, a compound is a brand new material with completely new set of properties. And it does not have the properties of the elements that it is formed of. Yes, common salt is neither shiny like sodium metal or pungent smelling like chlorine gas. And to reverse the process into sodium and chlorine, separating it is not easily possible. Can you tell me an example of something that has both elements and compounds? Air. Oh yes, air has elements like nitrogen, oxygen, and also compounds like water, vapor, and carbon dioxide to name a few. Right! Now that we know so much about elements and gases, can we guess the difference between them? That sounds fun, if you reward me at the end. It's a deal. You go first. Elements consist of same type of atoms, whereas compounds are made up of two or more types of atoms that are chemically combined. Compounds can be broken into simpler elements using chemical reactions, whereas elements cannot be broken down further. We can form endless compounds, whereas, as of now, there are about 117 elements that have been observed. A compound is expressed using a formula, whereas elements are expressed as symbols. Examples of compounds are water, common salt or sodium chloride, sodium bicarbonate, etc. Examples of elements are hydrogen, oxygen, carbon, etc. Okay, so kalau orang rasa orang kolam, apa yang saya explain tadi dia kurang lah. So dia kata kita ada compound ataupun sebatian and then element. Apa beza element dengan compound? Okay, element ni adalah biasanya diwakilkan dengan simbol. Okay, and then compound ataupun sebatian ni dia dibentuk daripada gabungan antara satu atau lebih daripada satu element. Sama ada unsur dia sama atau tidak. Sebagai contoh, saya cakap, awak kata tadi, garam daripada natrium chloride. So, apa yang menghasilkan garam adalah natrium dan chloride. Jadi, natrium adalah besi. Sebab itu kadang-kadang kalau ada garam, dia berkilat. Jadi, biasanya sifat besi adalah berkilat. Chloride biasanya menghasilkan bau. Jadi, garam ada sedikit bau macam chlorine. Okay? So, itulah natrium, chloride. Okay, so, ini adalah buku rujukan daripada Kulkas. So, apa yang belajar tadi? Atom khususnya adalah kira dari gas. Terkira daripada satu kumpulan atau beratom. Okay, so, biasanya tidak boleh dipecahkan ini. Maksudnya, elemen ini ataupun unsur ini adalah benda yang paling kecil. Atom lah. Atom setiap atom ini dia ada unsur. Unsur apa? Unsur kita dalam. Ada 170 unsur yang dikenal pasti dalam bunyi ini. Okay, sebagai contoh, karbon, nitrogen, okay, oksigen, okay, itulah. Okay, and then, dia bahagikan kepada dua kategori, iaitu logam dan bukan logam. Ada juga dikategorikan juga sebagai separa logam. Okay, jadi kita akan tengok lagi sikit. So, ini adalah persamaan dan perbezaan antara atom dengan molekul. Okay, zarah yang paling kecil dalam unsur, molekul adalah gabungan sekumpulan atom. Okay, lagi contohnya kumpulan kelapa merkuri. Dan lagi kalau kita tengok, molekul. Molekul ni sama ada kadang-kadang daripada dua unsur yang sama, kadang-kadang daripada dua unsur yang berbeza. Sebagai contoh, oksigen. Oksigen. Molekul oksigen adalah terdiri daripada dua unsur oksigen. Natrium klorida terdiri daripada dua unsur yang berbeza, natrium dan juga klorin. Faham tak? Faham. Karbon dioksida terdiri daripada dua unsur yang berbeza, karbon dan juga oksigen. Faham? Faham tak? Faham. Okey, ini atom. Atom satu je.
Paham? Dalam atom dia lusuh. Paham tak? Maksudnya jenis lah. Jenis atom dia jenis apun. Paham? Jenis logam, jenisnya dia ada aluminium, zinc, paham tak? Oksigen, karbon. Jadi dia kategori sebagai logam dan bukan logam. Molekul adalah gabungan atom. Lebih daripada sekumpulan lah maksudnya. Paham? Ada dua lebih daripada dua. Paham? Ada gabung antara sama-sama dia, sama-sama unsur. Sebagai contoh oksigen dengan oksigen. Kita panggil molekul oksigen ataupun gas. Gas oksigen sebenarnya terdiri daripada dua oksigen. Contohlah. Dan ada daripada unsur yang berbeza. Sebagai contoh karbon dengan oksigen menghasilkan karbon dioksida. Paham ke tak paham? Paham ke tak paham? Nampak? Okey? Okey, kita tengok. Jadual berkala unsur. Ini adalah jadual berkala unsur yang saya rekomendasikan untuk awak. Apaan 20? Okey, das. Kohalin H. Nampak ke apa? Mana pen saya punya marker? Ah, mana ni? Hilang tak? Hilang. Sekejap ada, sekejap tak ada. Okey, jadual pasal tu. Hilang maksud. Jadual pasal ni. H, helium, lithium, uranium, boron, karbon, nitrogen. Okey, so ni ada dalam biasanya. Untuk level awak, sebabnya sains belajar sampai 20 je. Awak punya tahun 20 sahaja. Okey. So nanti kita kategori juga. So warna kuning ni biasanya logam. So nak tahu natrium logam lah, magnesium logam, kalsium logam. Okey. Karbon. So ni yang kalau warna ni separuh logam. And then kalau biru ni bukan logam. Karbon, hidrogen, oksigen. And then ni light warna hijau ni adalah gas. Gas. Okey, gas. So helium, neon, argon, krypton, xenon. Okey. So kita tengok. So di sana ni ada kumpulan. Ni kumpulan ni kalah. Masuk ni gas. Yang kita tu kita salah tu. Sebenarnya kali hijau. Okey. Tapi sebenarnya dia bukan logam juga, bukan logam, tapi kita kategorikan sebagai gas, gas nadir. Okey? So, ada 18 kumpulan. Awak akan belajar 18 kumpulan berdasarkan dia sebenarnya kumpulan ini dikategorikan berdasarkan elektron yang ada kat luar. Sebenarnya lah, tapi awak mungkin tak perlu tahu lagi pun. Okey, contohnya ni adalah helium. So, helium, hydrogen. Hydrogen ni ada satu elektron kat luar. Jadi, yang tu dia masukkan kumpulan satu. Helium, hydrogen. Lalu helium, dia ada dua elektron di luar. Maksudnya, dia masuk kategori dua. Macam tu lah, konsep dia. Yeah. Okey, apa nanti kita akan tengok detail pasal ni lah. Okey, jadual berkala unsur. Setiap unsur mempunyai simbol kimia yang ditulis. So, dia akan tulis C. Yang akan tengok C ni karbon. Karbon kumpulan ke berapa? Karbon kumpulan ke? Ha, skala kumpulan ke 14, skala ke 2. Maksudnya dia akan tulis macam ni. Ha. Okey, 12, 6. Setiap unsur mempunyai simbol kimia yang ditulis dalam huruf besar. Dan huruf pertama dan huruf kecil untuk huruf kedua jika ada. So, biasanya dia akan tulis huruf besar. C untuk karbon. Helium, yang pertama huruf besar, yang kedua huruf kecil. Biasanya macam tu. Singkatan untuk nama unsur tersebut. Okey? So, ni ada pula lantanida dan aktinida. So, nanti ni tak perlu tahu tanda pun. Okey, kita akan tengok detail lagi. Ada simbol-simbol ni, ni nama dia. Ni simbol. Okey? Ni simbol, ni nama dia. Ni gisim dia. Okey? Gisim maksudnya berapa banyak atom yang ada dalam tu. Okey? Contohnya, karbon. Ada tak karbon kita tengok sini? Karbon ada 6. Okey? Maksudnya, karbon ni ada satu karbon. Kat luar ni ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elektron. Faham tak? Okey, sebab tu dia tulis 6. And then bila ada 6 elektron, dalam ni mesti ada 6 proton. Positif, faham tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 12. Betul? Okey, so ni 12. Boleh nampak tu? Okey? Ingat tak? Satu proton. Biasanya gisim. Tahu gisim? Gisim bulat-bulat kan? Bulat-bulat. Sama juga dengan atom. Atom, sama lah. C. Atom, kita tahu. Karbon. Karbon ni dia ada 12 elektron. Bila ada 12 elektron, mesti proton pun ada 12. Faham? Jadi berapa bodas? 24. Ada 24 subatom. Jadi menyebabkan isin ni adalah berapa? Isin ni beratlah. Faham? Yang dulu belajar kilogram betul. Tapi dalam sains kita ajar sebenarnya kilogram tu adalah berat. Berat tu sebenarnya adalah berat awak campur dengan tarikan graviti. Okey? So kita kira berapa isin yang ada dalam badan awak. Kan G-rate ialah kuantiti isin. Betul? Okey, dalam badan awak berapa? Estimation berapa isin? Contohnya 40 kilo awak berat 40 kilo maksudnya isin awak ada 40 cm tu lah. Boleh darab dengan sekian-sekian betul. Okey, saya simpan macam sama juga dengan karbon. So, kita tahu karbon, satu unsur karbon ada 12 elektron. Maksudnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Bila ada elektron 12, proton pun ada 12 dalam 6, 8, 6, jadi 12. Sebab tu kita boleh gisim dia 12. Okey? Okey, lagi kita tengok lagi simbol ni proton. Ni adalah tubuh. Okey, dia ada berkala, so kita tengok. Okey, perbezaan antara logam dan bukan logam. Logam biasanya... Nanti kita tengok lagi. Ni dah berkata ni, unsur. Logam apa yang sama dengan logam ni? Okey, satu atom, sekumpulan atom, isi dan ringkas. Okey, logam ni tiga tulia, pekerjaan aluminium, besi ataupun kita panggil ferum. Okey, dalam sains kita panggilnya ferum, mercury. Okey, Hg. Okey, lagi. So, logam ni ada dua bentuk. Okey, awak boleh tengok cerita X-Men. Ha? Wolverine. Ha. Wolverine, apa benda yang dia injek dalam tu? Untuk hasilkan nama-nama apa tu? Ha. Saya tanya tertipu, saya tanya. Biasanya saya ingat sebelum saya cerita. Ha. So, itu adalah sejenis logam. Faham tak? So, menyebabkan? Ha? Nah, tapi dia kita panggil kategori sci-fi, science fiction. Maksudnya dia kaitkan dengan sains. Okay, based on science. Tapi benda tu tak real pun, faham tak? Tapi based on science, secara logik sains ni tak mustahil. Macam itulah. Okay?
Okay, ferromercury. Okay, so pemecah logam ni ada bentuk, ada bentuk pemecah, ada bentuk cair. Biasanya pemecah besi, pemecah agar kita tahu. Mercury tahu mercury. Ah, dalam bumi itu cair lah. Okay, bukan logam, ada dalam bentuk pemecah. Contohnya karbon. Karbon tadi orang tengok video tadi kan. Aram, tahu aram, charcoal. Okay, sulfur, iodine. Okay, ada yang dalam bentuk cair. Contohnya bromine. Biasanya dalam eksperimen kita buat. Okay, ada dalam bentuk gas. Contohnya klorin, hidrogen, oksigen. Okay, so kena tahu lah. Okay, okay ni ciri-ciri dia. Biasanya logam ni keras, betul tak? Besi keras. Permukaan dia bergila. Mulu. Maksudnya mudah perlu boleh tebal mengalirkan arus elektrik. Okey. Takkan lembut takkan dingin tinggi. Maksudnya untuk cairkannya perlu suhu yang tinggi. Okey. Dan kekuatan regangan tinggi. Tak boleh nak regangkan kan. Betul. Ketupatannya tinggi. Berat bila orang tak tenggelam. Betul. And then mengalirkan apa? Besi yang sentuh mesti panas kan. Lalu pecah hujung ah panas. Okey, boleh ditempa. Boleh dibentuk. Contohnya bila orang cairkan bentuk dalam bentuk acuan, so dia akan jadi kekacauan. Contohnya kandang apa. Kemudian. Okey. So ciri-ciri bukan logam. Biasanya mudah lembut. Lembut saja plastik contohnya. Okey, tak berkilat, betul tak? Okey, permukaan mudah macam tak kilat. Takkan lembut tak? Bila menampi dia cair, betul tak? Okey, lagi. Takkan dia rendah, sama lah. Okey. Ketupatan dia rendah, biasanya terapung. Okey, lagi kekuatan regangan. Rendah, kadang-kadang boleh patah je kan? Okey, rendah. Kita nak tarik, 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 regangan. Okey, boleh tarik, rendah. Kalau pasti boleh tarik tak? Boleh kan? Okey. Tidak boleh mengalirkan arus elektrik, sebab tu biasanya barang-barang wire apa tersalut, betul dengan non-metal atau bukan logam atau getah. Okey, lagi tidak boleh mengalirkan apa, sama lah. Sebab tu pegang periuk, kalau pegang pengantian, pegang plastik dia tu mesti plastik, bukan logam tu lah. Dan logam juga mesti rasa panas. Okey, ni persamaan antara logam dan bukan logam, boleh baca, nanti kita akan latihan lagi. Okey, so dah tengok sikit. So ni ciri-ciri. Dah masa tak? Belum. Okey. So kita tengok sikit lagi, kuprum. Sama pada tu elektrik yang baik. Biasanya kita guna kuprum ni dalam wire tembaga kuprum, okey. Kuat tidak mudah kaki, biasanya kita guna dalam wire elektrik. Aluminium. Aluminium tau. Haa, boleh tengok. Okey, besi, pisau. Okey, kuat dan tidak mudah. Okey, aku boleh baca sikit. Mercury. Apa mercury? Kenapa digunakan? Sebab dia mudah bertindak badan dengan apa? Okey, pemacau perak. Pembukaannya berkilat, tidak menghakis barang perhiasan. Okey, bukan logam. Okey, tengok karbon. Karbon, contohnya karbon adalah arang ataupun charcoal. Okey, boleh guna sebagai bahan bakar. Okey. Dan seterusnya, acid sulfuric. Biasanya untuk guna dalam baja. Chlorin, biasanya dalam air minuman untuk menghapuskan mikroorganisma. Okey, lagi oksigen. Untuk bernafas, betul. Lagi nitrogen untuk baja. Okey, itu sahaja sikit banyak. Kita akan tengok sikit di sekarang. Okey, okay, so kita akan tengok buku awak sikit. So, kita akan buka. One note. Berapa tu? 5.5? 5 minit lagi. Okey, so kita akan tengok sikit. Ada tak? Sains. Akademi. Sains. Oh, ada lagi. Dan lagi kita buka buku satu lagi, sorry saya tak masukkan lagi dalam mana sains. Buka dalam satu. Okay, mana buku? Okay, sorry saya buka salah buku dalam sains. Buku surat apa? Okey, muka surat 118. Betul. Cuba isi dulu lah, kita tengok. Apa itu logam? Jawab dulu. Apa? Jawab dulu. Okey, untuk pemerintah, buka muka surat 118. Okey, so untuk pemerintah, saya akan explain. Ini adalah lebih daripada barang-barang kecil yang dalam diskrit yang disebut sebagai apa? Ya, tadi apa? Tak tahu, tak masuk, pergi solat. Okey lah, tak apa lah. Okey, nanti ada nama ini. Tak apa. Okey, saya takkan detail. Ya, ini awak nak kat rumah. Kau berasa aku tak. Okey, ini saya nak cerita tadi ni. Apa itu atom? Ada tiga jenis darah sama atom. Kita panggil apa? Ada tiga benda. Dalam atom apa benda? Apa yang ini? Yang cas positif bagi apa? Yang cas negatif bagi apa? Yang cas neutral bagi apa? Okey, yang tiga simpan darah. Ini apa? Mengandungi cas? Mengandungi cas apa? Proton, cas. Elektron, cas negatif. Proton, cas apa? Neutron, cas apa? Okey, dan berada dalam lebih satu mana kalian berada. So, apa yang ada kat tengah-tengah ni? So, yang label. Okay, so ini apa? Ni apa nama ni? Ni nombor dia apa? Ni nombor dia apa? Ni positif ni nombor dia apa? Ha? Ada empat. Haa, okay. So apa yang mengenai dia? Yang mengenai dia? Wrong, mempunyai charge kerana terdapat proton yang percas positif di dalamnya. Okay? Haa, tak apa. Nanti saya nampak dia. Okay? So nak jawab yang mana yang awak tahu dulu? So tengah-tengah ni kita panggil nuklias lah, lebih kurang. Okey, lagi mampu terbentuk daripada apa? Zarah yang terdiri daripada dua atau lebih atom. Atau tersebut mungkin terdiri daripada unsur yang sama atau unsur yang berlainan. Zarah mutlak adalah apa dia? Okey. So lagi mengenai sikit lagi unsur. Macam mana contoh unsur? Seperti yang macam mana? Lukis, contoh dalam lukis.
Contoh yang logis. Unsur, macam mana contoh unsur? Satu bulat je. Itu saja, betul tak? Kalau yang itu macam mana? Dua, betul tak? Okay, dua macam tu. Ukuran, nama dua. Ha? Sebahagian adalah gabungan antara dua atau lebih unsur dari kita dah belajar. Yang sama mungkin sama, mungkin berlainan. Tahu tak? Ada yang sama, ada yang berlainan. Sebagai contoh, karbon dioksida ataupun air. Hidrogen dengan oksigen dengan hidrogen. Contoh lah. Okey, macam tu lah. Ah, biasanya rapat-rapat. Okey, kita tengok sini. Nama. Nyatakan bentuk bagi jenis yang berikut. Bentuk apa ni? Bentuk apa? Cicara ini berjalan. Salah. Bentuk jenis. Patutnya dia boleh nama. Namanya apa? Sebabnya salah. Sebatian ataupun usul. Soalan bertanya. Ini sebatian atau usul? Sebatian. Ini sebatian atau usul? Ini sebatian atau usul? Apa sebatian atau usul? Sebatian. Okey, faham tak? Ah, kamu adalah karbonat. Okey? Apa? Okey lah, kita tengok lagi. Nyatakan dua perbezaan antara usul dan sebatian. Ini kita tengok tadi. Video tadi kan ada apa? Biasa usul dan sebatian. Usul apa dia? Apa? Haa, kerja pada satu akun sahaja. Okey, tidak boleh diuraikan. Sebatian adalah gabungan daripada dua atau lebih usul. Okey lah, kita tengok lagi sikit. Haa ni, sebelah sini apa, sebelah sini apa, sebelah sini apa. Ingat tak? Sebelah sini kita panggil kala, kumpulan. Pasal sebatian ni kita panggil kala. And then yang ni kita panggil usul, sorry. Kumpulan sepatutnya. Oh, kumpulan ada. So, maksudnya ni kot dia kata, saya pun tak faham. Okey, sorry, maksudnya mungkin usul peralihan. Yang seterusnya ni, warna. Kita tengok yang warna putih. Putih ni adalah logam. Warna kelabu ni? Warna dia warna kurang ni? Warna bukan kacap lah. Sorry. Kacap balik. Jadi yang seterusnya ni logam. Ni separa ni. Gas nadi betul. Gas nadi. Okay. Ni gas nadi. Okay. So, warna putih. Logam. Model ni apa ni? Bukan logam. Ni warna ni. Oh ni. Warna ni. Betul. So, ni separa logam. Separa. Logam yang lain, kali sendiri jawapan. Okey, nyatakan perbandingan dan perbezaan. Itu langsung ke rumah awak, muka surat 130. Sorry, 118. 118, 119, 120. Ikut sahaja, okey? 118, 119, 120. Okey, saya cuma bagi clue sahaja tadi. Okey, yang saya bagi cukup clue, awak cuma jawab sendirilah. Okey? So, dia boleh jalan ni kalau awak tak faham. Muka surat berapa, boleh tengok. 164, 165, boleh tengok konteks awak. Kalau awak nak tengok video, boleh tengok scan yang keluar, eh? Awak cek kat rumah lah. Saya dah punya video. So, tak ada masalah. Itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.